guys, welcome back to my channel. My name is Amin Aziz, and today kita akan review the other alternative and underrated earbuds yang mampu menggantikan Apple Airpods, plus harganya lagi murah jika dibandingkan dengan Apple Airpods, which is, yes, kita akan review Edifier X3. Edifier X3 didatangkan dengan Bluetooth 5.0, touch control dan mempunyai support untuk voice assistant, mempunyai IP54 splash resistant. So, dengan sekali full charge capacity untuk Edifier X3 casing, korang boleh charge sebanyak 3 kali earbuds, dan setiap kali penggunaan earbuds mampu memberi 5 ke 6 jam hours playtime, which I think it is a very good thing for you guys. Since sekarang kalau kita tengok, ramai gila orang main mobile gaming, game seperti PUBG, Among Us, and then banyak juga orang tengok Netflix. Tips and trick untuk touch control functionality yang mampu memudahkan hidup anda ialah so, kita akan cakap pasal style and design untuk casing Edifier X3. So, lepas korang unboxing, korang pegang casing dia, korang akan rasa sangat selesa. First, sebab dia mempunyai matte texture yang membuatkan permukaan casing ni rasa sangat selesa and licin untuk dipegang. Second, dia mempunyai design yang sangat slim yang membuatkan anda rasa selesa untuk pegang dari mana-mana arah cara. Cara untuk korang connectkan Edifier X3 korang kepada phone korang is korang kena buka dulu, and then bawa keluar dia punya ni, and then at the same time try open korang punya Bluetooth dekat handphone korang. So while doing that, nanti korang kena tunggu open Bluetooth korang, pair new device, korang connect dengan Edifier X3, korang pair, then that's it. For the first time usage, itu je yang korang kena perlu buat. Untuk yang berikutnya, kalau the next time korang nak pakai, korang just bawa keluar and dia akan automatic connect dengan phone korang. Bincangkan part yang paling penting bila kita beli earbuds. Yes, kita akan bincangkan dia punya sound. Okay, jika nak dibandingkan dengan mana-mana budget mid tier untuk earbuds, Edifier X3 mempunyai bass yang sangat mencukupi. Okay, so sekarang ni kita ada banyak genre music, pop, indie, rock. Okay, so untuk muzik-muzik yang macam tu, dia ada bass. So bass untuk that music tu sudah mencukupi. Ia mempunyai bass yang sangat tinggi dan tak terlalu rendah, di mana korang boleh dengar bass untuk setiap muzik. Especially kalau korang dengar lagu Despacito, korang boleh dengar dia punya bass, and there's a lot of lagu yang korang dengar lagi. Selain pada bass, kalau korang selalu dengar lagu yang macam akustik, lagu violin or cymbal, korang boleh dengar dia punya treble untuk dia punya tali tu. Okay, so kiranya walaupun instead of bass, diorang also emphasizekan dalam dia punya treble. So tak ada part of music ataupun komponen pun yang terhilang bunyi daripada Edifier X3 ni. And part yang paling penting bila korang dengar music is dia punya vocal. So macam dengan Edifier X3 ni, korang boleh dengar vocal dengan jelas, tak kisahlah laki ke perempuan ni ke yang menyanyi, dia punya pitch tinggi ke rendah, dia punya suara tu takkan tergelam dengan dia punya bass dan treble. So in other words, dia punya vocal tu sentiasa ke depan, and dia punya bass and treble ada background, dia tak disturb, dia tak mengganggu dia punya lagu itu. So in other words, korang boleh dengar lagu itu dengan sangat jelas. So overall, dengan Edifier X3 ni yang berharga RM120 untuk masa sekarang di Lazada dan Shopee, saya sarankan anda untuk beli. Dengan spesifikasi dan feature yang ada pada Edifier X3 ni, tak semuanya ada di medium range price untuk RM129. Especially untuk korang yang nak buat gaming, ataupun nak dengar music, ataupun nak dengar music time jogging, bersukan, saya sangat sarankan anda untuk membeli Edifier X3 ini. So in the future,
if Edifier nak improve diorang punya wireless earbuds, saya harap diorang boleh buat satu apps yang membolehkan kita untuk mengawal secara peribadi, personally, untuk music preference yang kita lagi suka, which is I think that's a very good thing, since everyone ada diorang punya personal style untuk diorang punya music preference. So I think that's all for now. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and push the like buttons. I see you all on the next episode. Okay, so by the way, hari ni mata aku macam bengkak sikit, so that's why aku pakai cermin mata. But if you guys suka aku pakai cermin mata waktu buat review, tekan like, dan I see you in the next episode. Thank you.